Terimakas ehdotus tuo. Ya, atas peluang untuk saya bercakap sedikit mengenai rang undang-undang yang baru dibentangkan oleh Yang Berhormat Menteri. Anugerah bagi seseorang individu dalam negara kita ini adalah merupakan satu tashrif dengan izin, iaitulah satu penghormatan dari negara ataupun negeri kepada seseorang yang benar-benar telah berjasa kepada bangsa dan negara. Jadi rang undang-undang ini pada prinsipnya adalah merupakan satu rang undang-undang yang disokong kerana untuk mengawal supaya tidak berlaku kemeruduman penghormatan masyarakat terhadap penerima-penerima gelaran, darjah-darjah kebesaran dan bintang-bintang supaya tidak berlaku salah guna seperti mana yang telah disebutkan tadi. Saya ingin menyatakan bahawa hendaklah juga dimasukkan di dalam undang-undang ini bahawa walaupun telah pun disebut tetapi hendaklah diberikan satu penegasan bahawa mereka-mereka yang terlibat dalam kes-kes jenayah seperti menyebarkan dadah, merompak, menembak dan sebagainya, seharusnya saya bersetuju dengan pandangan tadi Yang Berhormat daripada Melaka bahawa hendaklah dikenakan tindakan pemenjaraan dan juga pembayaran denda yang lebih tinggi supaya bintang-bintang anugerah di negara kita ini akan tetap dihormati dan tidak berlaku sebarang penurunan penghormatan di kalangan masyarakat. Selain daripada itu, Datuk Seri Yang Pertua, ada dua perkara lagi. Banyak sangat bintang yang dianugerahkan di dalam negara kita dan ada negeri yang terlalu mewah, luxurious menganugerah bintang-bintang. Tapi saya bersyukur bahawa dalam negara kita, Malaysia sekarang, Johor dan Selangor adalah antara negara yang amat tegas sekali untuk tidak melambakkan bintang-bintang. Seperti mana dalam perayaan Keputusan Sultan Selangor baru-baru ini, hanya 75 orang saja yang menerima setelah 1,000 orang lebih yang telah dikemukakan nama-nama mereka oleh Pejabat Setiausaha Kerja Negeri. Jadi insyaAllah kita akan berhenti tak lama lagi, memang pun lagi 2 minit lagi. Ya. Satu lagi perkara yang saya nak tegaskan, tak ada dalam rang undang-undang ini, bahawa sebaik yang mungkin orang muda tak payahlah segera dianugerahkan bintang. Kecuali yang cemerlang betul, yang very distinguished, layak. Tapi kalau yang muda, semata-mata baru aktif dalam politik, saya rasa eloklah ditimbangkan dulu. Sekian, terima kasih. Terima kasih.